tak apa lagi ni. Sikit lagi, sikit lagi. Tapi Syah tak apa. Tak apa dia kesel dah Syah. Mungkin nak ambulans rasa. Rasa nak ambulans Syah. Syah! Mana Syah? Alright, kita dah nak mula. Okey, kita ada Pia, kita ada Tuan Izan kita hari ni. Kita mula dekat jalan mana ni, ni Pia? Jalan Wakaf Mat Zainab. Jalan Wakaf Mat Zainab. Checkpoint kita pertama dekat Masjid Putrajaya. Eh, bukan masjid mana? Masjid mana? Ar-Rahman. Masjid Ar-Rahman. Ingat Masjid Putrajaya tadi tu. Oh, okey, Masjid Ar-Rahman kita berhenti. Kalau ngam-ngam Zuhur kita jemaah dulu kat situ. Lepas tu kita pergi ke checkpoint kedua. Ramai ni, ramai. 150. Saya pesan kat Pia lah, jangan laju. Dia fit. Kita boleh aku pelan-pelan, aku belakang. Ya, slow-slow. Haa, slow-slow kita. Set kita tak siap pecah. Kita dah masuk kawasan perkampungan. Mana ni, Beh? Perkampungan apa ni? Mukmin, Mukmin. Tadi Kemumi. Ha? Kemumi. Kemumi, Kemumi. Tak sampai-sampai lagi masjid kita. Okey, Bansha dah sampai di Masjid Ar-Rahman. Setelah berkayuh lebih kurang kalau daripada bandar tadi, lebih kurang hampir 10 km. Dan masjid ni agak dalam, tapi yang istimewa ni, ini adalah satu tarikan baru di negeri Kelate. Masjid ni boleh dikatakan 90% buat daripada kayu. Kita boleh tengok pintu gerbang dia sangat-sangat cantik dan kawasan dia sangat cantik di Pulau Gajah. Sangat teruja lah. Jadi kepada anda boleh datang dekat sini, bawa family ataupun boleh rehat dekat sini, boleh bermusafir dekat sini, boleh semayang dekat sini. Masjid ni sangat-sangat indah, sangat-sangat cantik. Masjid Ar-Rahman di Pulau Gajah. Tak apa lagi ni. Sikit lagi, sikit lagi. Tapi Syah tak apa. Tak apa dia kesel dah Syah. Mungkin nak ambulans rasa. Rasa nak ambulans Syah. Syah! Mana Syah? Laman pendaratan Jepun 1941 di Kuala Pak Mat. 11.45 minit malam. Di sinilah bermulanya tentera Jepun mendarat untuk menyerang tanah Melayu pada Perang Dunia Kedua. Okey, kalau kita tengok dalam buku teks, kita belajar sejarah ni. Dan jadi orang ramai boleh datang, bawa anak-anak, kayuh basikal, datang ke laman pendaratan Jepun. Dia mendarat dekat sini. Di sini permulaannya. Jadi dia menuju ke tanah Melayu. Selepas kita lawat tapak sejarah Jepun pertama kali jejak ke tanah Melayu 1941 di Pulau Pak Mat ni, lepas ni kita menuju ke kedai nasi kandar. Nasi kandar Kubreng. Okey, kita berhenti sekejap sebab briefing daripada tuan kita. Kita akan masuk ke jalan besar. Sebelum ni kita santai, tapi dekat sini kita kena speed sikit supaya kita boleh ikut kita punya masa dan juga super kita supaya kita tak berpecah. You can do it, do it. Masuk. Tanggal 31 bulan 8 57. Okey, kita sekarang ni checkpoint ketiga di kedai Adipa kita. Adipa nasi kandar. Kubreng. Alhamdulillah. Ku okey ku? Ku steady. Pia okey Pia? Okey. Kita ada lagi lebihan kilometer untuk sampai ke finishing kita. Jadi Pia, kau ada kita punya kayu tadi? Masuk kampung semua Pia ada? Kampung. Suasana tu dia santai-santai lah. Santai lah. Ni orang panggil kuih ulat bulu. Ulat bulu. Cuma tak gedik. Okey, hari semakin panas. Dah dekat pukul 12 dah pun. Dan kita nak ke tempat asal balik. Checkpoint yang terakhir
lebih kurang 10 km. So yang ni kita kena speed lebih laju lagi sebab kita ikut jalan besar biar kan. Jalan besar. Sebab perut dah tadi kena ulat bulu dengan kuih apa? Seri muka. Seri muka. Ah tak tahu nasi kandar pula. Lepas ni tadi bukan nasi kandar. Tadi yang ni. Oh ni betul nasi kandar. Nasi kandar. Nasi kandar yang kedua ni. Baik. Okey anda semua okey? Okey. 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 Makan dulu. Right, akhirnya sampai juga. Syukur alhamdulillah. Lebih kurang kalau saya 33.5 km. Yes, 33.5 km. Selamat sampai untuk Kayuan Merdeka Gegar. Alhamdulillah. Piang. Kejap lagi kita akan rasa cendol gede. Jom. Cendol gede. Terbaik.